sering kali kita mendengar nak berhenti rokok ni adalah uh, satu perkara yang sangat susah berbagai-bagai halangan, alasan dan cabaran yang ditempuhi. Sehingga kan kita tengok saban tahun harga rokok meningkat pun still lagi kita membeli dan merokok dan banyak juga orang cakap, senang cakap dari laluinya. Ha, jadi hari ini bersama saya Izwaram Blan dalam rancangan uh, gaya hidup dan kesihatan yang dibawakan oleh MM TV akan mengupas satu topik yang hangat dan juga sangat tepat pada waktunya seperti yang anda tengok tajuk di caption dan juga poster berhenti rokok ketika Ramadan. Ah, hari ini saya ditemani oleh dua panel tau. Dua panel yang sangat-sangat saya ah, teruja sebenarnya sebab diorang ni orang-orang hebat sebenarnya. Jadi hari ini saya nak menampilkan kepada penonton online The Cosmo Online Uh, yang akan mengupas tajuk ini dan juga jangan lupa kongsikan di FB Utusan Online dan Cosmo Online anda untuk orang melihat apakah kupasan uh, berhenti rokok ketika Ramadan. Jadi tanpa melenggahkan waktu, saya bersama dengan dua orang panel saya yang sangat hebat ni eh. yang okey saya bagi tahu panel saya pertama di sebelah saya ni namanya uh, Profesor Madya Dr Haniki daripada UIA dan juga di sebelah sana ialah um, co-founder dan juga ketua pegawai pemasaran Dr. On Call Hazwan Najib. Selamat datang tuan-tuan ke MMTV. Terima kasih, hmm. Terima kasih Macam mana perjalanan uh, macam mana macam mana Ramadan 2021 ni? Alhamdulillah uh, diberi kesempatan lagi kita pada tahun ini untuk bersama Ramadan tapi suasananya berbeza sikit. Okay. Uh, tahun lepas ada sangat uh, ketara perbezaan dia Alright. PKP. Tahun ni Alhamdulillah ada kelonggaran. Boleh juga kita ke masjid, berterawih semua. Alhamdulillah. Uh, so, ya, Banyak sini macam mana? Uh, agak selesa lah tahun ni. Ada, ada, ada kelonggaran sikit banding dengan tahun lepas kan. Mm hmm. Yeah. Tahun, tahu, tahun lepas pun kita macam terkejut kan. Tiba-tiba Ramadan ha. tak, tak PKP-nya hmm. kan. Tak tahu nak buat apa kan. Tiba-tiba <laughs> jadi imam terawih. Oh, ah, kan. ya. lah <laughs> tu. Jadi imam solat hari raya bagi kutubah. Yeah. Ha. Kena pergi beli ikan sendiri. Ah, <laughs> ha -ha, betul. Okey, uh, Uh, prof, uh, prof Haniki ni adalah seorang lecturer di uh, UIA betul? Betul. Dan juga uh, dia adalah ketua kuliah farmasi So bidang Prof lebih kepada farmasi, medical health Dan juga uh, seperti saya tengok Prof adalah uh, pegaji ataupun pengurusan keberantungan tembakau Betul uh, Nampak tak memang <laughs> sangat sesuai dengan tajuk kita hari ini Dan juga Hazwan sendiri adalah Uh, co-founder kepada Dr Ongkol, kepada play-play untuk online dan kosmo online. Uh, mungkin anda pernah terdengar ataupun saya sendiri pernah dengar Dr Ongkol ni dan ini adalah co-founder dia dan juga beliau adalah orang yang berpengalaman dalam bidang konsultasi, pengurusan konsultan dan juga uh, sekejap lagi kita akan tanya dia apa benda Dr Ongkol ni. Sebab Dr Ongkol ni sangat-sangat menarik. Baik, uh, tanpa melenggahkan masalah sebab kita tengok okey anda anda di play play usahawan nak kosmola boleh teruskan share tanpa melenggahkan masa uh, mungkin uh, prof boleh beri sepatah dua kata untuk pengenalan diri sekejap okey uh. bismillahirahmanirrahim salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, salam sejahtera salam nuzul quran pada semua akan muslim muslimat di Malaysia dan yang mengikuti uh, FB live pada uh, masa ini. Terima kasih saya ucapkan kepada uh, Cik Azwan selaku host, rakan uh, panel saya Cik Azwan dan semua penonton. Uh, Alhamdulillah kita pada pagi ini dapat bersama-sama untuk berkongsi, mengupas satu topik yang um, masih relevan, masih hangat, masih panas uh, dan saya di sini uh, mewakili Persatuan Farmasi Malaysia NPS uh, untuk bersama-sama dengan semua Bagi berkongsi sedikit pengetahuan dan pengalaman Terutamanya dalam bidang saya untuk merawat perokok hmm. Sejak tahun 2000 Saya telah menubuhkan klinik berhenti merokok Di tempat kerja saya yang sebelum ini Di USM Pulau Pinang Dan seterusnya selepas saya ke UIA Sehingga sekarang Kami menubuhkan klinik berhenti merokok Untuk membantu perokok yang mengalami ketagihan. Uh, nikotin sebenarnya bahan-bahan uh, tembakau tapi sekarang ni kami dapati ada juga perokok-perokok yang bukan saja merokok uh, produk tembakau oh. tapi ada juga perokok uh, menggunakan vape atau rokok elektronik okay. dan okay. sebagainya. Okey, uh, sekejap lagi sejak saya lagi akan kita cover. sebab, sebab ha, kita sangat menarik sebab <laughs> produk dah terpetik vape saya ni. Okey, mungkin <laughs> daripada Azwan boleh buat sikit pembicaraan sebelum kita tanya soalan yang simple dahulu dan kemudian soalan yang Makin keras dalam okay. tajuk ni. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Selamat bersalam. pagi. Uh, saya Hazwan, uh, co-founder Dr Oncall. Jadi sedikit mengenai Dr Oncall. Uh, platform kami ialah uh, fokus kepada uh, health education and content, uh, di mana uh, orang ramai boleh datang untuk uh, membaca mengenai masalah kesihatan dan kita membuat uh, awareness untuk beberapa masalah kesihatan antaranya uh, berhenti merokok uh, kami bermula lebih kurang 3 4 tahun lepas lah sebelum tu saya di uh, bidang uh, konsultasi uh, pengurusan dan kemudian berhijrah ke industri hmm. kesihatan sebab kita banyak masalah sebelum covid-19 <laughs> banyak lagi masalah kesihatan yang perlu diselesaikan okay. jadi saya perkenal Dr. tongkol sebagai uh, platform uh, uh, apa ni uh, resource health resources uh, pendidikan dan juga telekonsultasi dengan doktor secara lebih mudah. Okey, lebih, lebih kurang saya boleh kata secara dalam alam maya lah, yang lebih <laughs> lebih mudah untuk orang yes. tak perlu datang sebab kita pun tengah pandemik COVID-19 ni kan. Betul, betul. Okey, uh, kita teruskan dengan soalan yang pertama. Okey, soalan ni just simple je. Uh, kita mulakan dengan Prof Anikilah. Uh, hmm. Okey. Uh, dah 17 Ramadan hari ini. Okey, kita dah lalui macam-macam uh, kenikmatan yang telah diberikan. Bila bercakap pasal rokok ni, mungkin prof boleh bagi tahu saya kenapa kita perlu pertimbangkan untuk berhenti rokok dalam bulan Ramadan ni. Okey, terima kasih soalan tu. Um memang kita tahu dari segi agamanya a uh, fatwa Majlis uh, Fatwa Kebangsaan sejak bulan Mac 1995 lagi pun telah meletakkan bahawa rokok itu haram. Dan dia sebabkan uh, kemudaratan yang dibawa uh, rokok tu dalam asap rokok tu mungkin dah tahu yang pendengar dah tahu ada lebih kurang 7000 bahan kimia berbahaya 70 daripadanya adalah bahan penyebab barah kanser jadi kesan mudarat dia tu memang telah ditentusahkan jadi uh, bersimbung pula dengan bulan Ramadan uh, sebagaimana kita tahu Bulan Ramadan ni adalah uh, bulan yang special, bulan yeah. yang istimewa. Ah uh, di mana uh, kita berpuasa dalam uh, tempoh lebih kurang 13 14 jam begitu dan se sepanjang tempoh tu kita tak makan atau minum. Ah, jadi bila tak makan tak minum dan juga tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa atau yeah. termasuklah menghisap rokok atau yang sewaktu dengannya. Yeah. Jadi umat Islam sebab tahu untuk uh, melakukan ibadah puasa dia mesti menjauhkan diri uh, mengelakkan daripada melakukan perkara-perkara yang -perkara membatalkan puasa termasuk merokok. Di bulan puasa ni uh, ada beberapa faktor yang menyebabkan seorang tu Uh, berjaya berhenti merokok atau menahan diri daripada merokok sepanjang tempoh berpuasa. Hmm. Salah satu tem, uh, puncanya adalah uh, ketiadaan makan minum tu sendiri. Okay. Sebab kita tahu makan dan minum tu adalah pencetus. Kan selalu orang isap rokok lepas makan lepas minum dia nak uh, dia isap rokok dia kopi o ke kopi tarik ke apa ha, orang ke. Oh kata penutup lah, dia, penutup lepas makan tu. Dia combine, dia kombinasi, <laughs> dia jadi habit, jadi satu uh, tabiat. Hmm hmm. Jadi apabila benda ni berubah, tiada pencetus semasa bulan Ramadan, jadi um, kuranglah trigger dia. Uh, tapi masalahnya withdrawal atau gejala tarikan tu masih ada. Terutamanya awal-awal, awal-awal mm -hmm. bulan Ramadan. Sekiranya mm -hmm. seorang tu berhenti mengejut ah uh, uh, tanpa sebarang uh, persediaan dia. atau bimbingan uh, maka kemungkinan besar dia akan mengalami gejala uh, kita panggil gejala tarikan atau withdrawal. Hmm, hmm, hmm. Tapi uh, ini kelebihan bulan Ramadan. Oh, okay. Apabila tahap keimanan dan ketakwaan tu naik mencanak ah uh, bila naik mencanak tu dia boleh lawan. Faham? Ah uh, so itulah uh, anugerah utama hmm. kalau saya kata tarbiyah atau madrasah Ramadan ni yang diberikan kepada kita umat Islam untuk melawan hawa nafsu. Hmm. Jadi merokok ni juga melibatkan nafsu dan apabila seorang tu meningkatkan tahap keimanan dia sebab dia nak mendapat uh, keberkatan uh, amalan uh, ibadah puasa dia supaya diterima Allah Subhanahu Jadi dia betul-betul mengikuti apa jua yang telah ditetapkan Dan kita uh, anggap dia sebagai satu motivasi Atau pendorong yang kuat Yang sangat kuat mm -hmm. Sebab tu uh, Bulan Ramadhan ni ramai yang berjaya berhenti Alhamdulillah Alhamdulillah At least kurang-kurangnya sepanjang tempoh Berpuasa so... Bila buka puasa cerita lain Ya yeah. uh, cerita yeah. lain Orang kata apa Bulan puasa ni lah uh, Satu bulan untuk Tuhan uji kita Merehatkan badan kita Betul ya, badan kita Betul uh, sebelas bulan kita tak merehatkan badan so bulan puasa ni lah ambil peluang untuk uh, merehatkan badan setuju, menjaga macam macam Hazwan sendirilah macam saya dengar prof punya penerangan lebih kepada perspektif islamik punya view macam tu, Hazwan sendiri pandangan Hazwan macam mana kenapa kena berhenti rokok mungkin dalam bulan Ramadan ataupun bukan bulan Ramadan macam mana Hazwan um, Uh, saya rasa sebab sebelum saya start apa ni kempen uh, berhenti merokok mm -hmm. ni Saya ada tanyalah kawan-kawan yang masih merokok kan. Okey. Fair a simple nak berhenti merokok tak? <laughs> uh, tak nak. Oh okey. <laughs> ada yang cakap tak nak dia terus direct uh, bagi tu tak naklah. Tak nak, tak nak. nak. Okey, tak apa biar dulu kan. <laughs> so saya rasa uh, berhenti merokok ni kena ada nak sikit tu baru apa ni boleh kita ke langkah seterusnya lah mm. kan. Ah uh, pada pendapat saya merokok ni am um, okey uh, uh, contohnya ada ada kita boleh kita buat pengiraan simple kalau kalau di platform kita boleh tunjuk kita kalau kita merokok 15 batang sehari right dalam masa a uh, 5 tahun berapa kita hmm. boleh buat saving lah dalam masa 10 tahun berapa dan kemudiannya dari segi kesihatan juga uh, apa ni uh, uh, peningkatan daripada paru-paru hmm. uh, kita punya gaya hidup semua tu itu uh, antara gamification yang kita hmm. perkenalkan di di platform uh, Dr. Tongcall lah. Oh, okay. So orang uh, orang ramai boleh tengok macam mana cara apa ni perspektif, different perspektif hmm. ya. Yeah. So kalau berhenti merokok uh, lebih sihat, lebih, duit tu boleh buat beli benda lain, hmm. boleh uh, buat saving uh, dan seterusnya. Tapi yang paling penting saya rasa ialah um, uh, kesihatan tu sendirilah. Betul. Uh, bagi saya yang paling penting uh, dia orang cakap apa ni health is wealth kan a uh, kalau kita dah buat something yang memang almost uh, apa more than 50% uh, sure kita akan kena kanser dan sebagainya kita tak nak uh, and dan sekarang makin banyak ya eh, kes-kes kanser -kes dan, dan dan sebagainya feel so, apa yang uh, apa ni yang kita boleh control kita patut control dan apa yang uh, you know uh, boleh elak kita, elak kita elakkan lah. ya yeah. bagi saya tu jadi yeah. jadi jadi dari pihak doktor onkol sendirilah eh, sebab Uh, adakah Dr. Oncall adalah satu platform yang betul-betul menunjukkan ketelitian uh, kebaikan dari segi wang yang kita dapat simpan uh, kalau kita tak merokok sebab sehingga RM17 harga rokok telah meningkat still ulang lagi uh, adakah betul. platform Dr. Oncall ni memberikan benda-benda yang betul-betul kritis -betul supaya manusia-manusia yang merokok ni dia membuka mata dia Wow, banyaknya yang aku buang duit dekat rokok ni yeah. I, uh, betul. Itu uh, so ada calculator ya di di Dr. Ong oh, Kalau okay. kata you, you masukkan, you merokok uh, 15 batang sehari. Uh, harga kotak rokok berapa. So, dia akan automatically kira berapa punya saving. Mm -hmm. Ni Ini tak termasuk kalau simpan di apa ni? Di, di buat simpanan lah. Ah. Kan ada interest semua tu. Lagi satu, Uh, berapa improvement dari segi apa ni uh, peningkatan uh, fungsi paru-paru contohnya hmm, uh, hmm. kita ada juga penelitian tu ini bukannya berdasarkan apa ni saya punya uh, metric ini berdasarkan research yang telah hmm. Fact and figure uh, punya fan figure uh, research yeah. yang telah dan dibuat bagai. oleh uh, apa ni international punya journals hmm. uh, dan uh, sebenarnya uh, kalau kita kaji mendalam uh, untuk berhenti merokok ni uh, banyak lagi kebaikan dia yang kami tak letak dekat website. Uh, oh. ya. ya. Uh, contohnya uh, apa ni uh, adalah uh, bila kita berhenti merokok ada peningkatan dari segi a uh, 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 kesihatan yang lain hmm. saya tak nak maklumkan di sini. Ah, <laughs> nampak tak jadi yeah. sekejap lagi. Mungkin profesor boleh komen sikit. Ah, ha -ha, mungkin okey itulah nak nak dengar juga. Apa uh, mungkin prof boleh uh, kupas sikit uh, Uh, Kesehatan uh, kesihatan lain yang kita dapat kalau kita berhenti rokok ni sebenarnya? Ah banyak banyak. Hazwan um, dah sebut tadi um, uh, manfaat terhadap kesihatan. Uh, untuk lelaki selalu dia uh, concern tentang stamina. Okey betul. Ah stamina. Betul lah ah, stamina. <laughs> Jadi kita tahu dalam asap rokok ni terdapat bahan kimia yang menyebabkan penyempitan salur darah. Okey dan juga bahan yang mengambil uh, oksigen dalam darah daripada dihantar ke sel-sel termasuklah uh, sel anggota kelamin. Mm hmm. Jadi untuk mendapat uh, kita ada kita ada skala ya untuk tahap uh, uh, kita panggil kekerasan tu yeah. ada kita kena sampai tahap 4. <laughs> ha jadi kalau nak sampai tahap 4 bekalan oksigen dengan salur darah mesti berkembang elok. Mm hmm. Uh, kalau tak cukup oksigen dan saluran darah sempit, dia tak sampai tahap empat. Oh, ah. satu perkongsian yang menarik itu sebenarnya. Sebab benda ini penting sebenarnya, yeah. Bro. Benda ini penting sebab kadang-kadang ada orang malu untuk bertanya depan-depan dan mungkin Dr. Ongkaw adalah salah satu platform yang Betul. menyebabkan orang... Uh, terasa untuk bertanya ada keberanian untuk bertanya sebenarnya. Yeah. Hmm. tu tu memang betul pada peringkat permulaan ramai yang menggunakan platform doktor tongkong untuk bertanyakan masalah peribadi mm so, doktor lah. boleh tanya contoh uh, lelaki lah masalah lelaki masalah uh, stamina yang yeah. uh, yang prof cakap bila sebab nak jumpa depan-depan biasanya uh, tak tahu takutlah nanti doktor <laughs> ni kenal saya ke kenal hmm, isteri betul. saya ke kenal apa kan hmm. Uh, dia, dia tanya soalan tu doktor kemudian boleh tanya lagi oh you merokok uh, you uh, apa hmm. apa you punya history lah hmm. ada penyakit tak you merokok ada ada uh, merokok sikit berapa so so dia doktor akan cuba cari apa apa punca-punca hmm. ya, dan kemudian uh, cadangkan benda yang sepatutnyalah jadi ya. jadi hal-hal peribadi Dia kata uh, doktor call menjaga hak-hak keperibadian klien-klien yang ya dia yang memudahkan orang orang untuk menanyakan soalan yang lebih Peribadi lah. Hmm. Ya. Lelaki dan wanita juga. Okey. Okey, tak apa. Kejap lagi kita akan... Sebab saya macam uh, tertarik sebenarnya Dr. Ongkol ni. Bukanlah saya yang nak. Ni mungkin anda semua tertarik untuk mengetahui Dr. Ongkol ni. Sebab saya dengar Dr. Ongkol ni macam satu konsultasi yang eksklusif sebenarnya. Untuk orang-orang bertanya tentang uh, pelbagai-bagai masalah kesihatan kan. Okey. Uh, Prof, saya nak tanyalah. Macam saya cakap dari awal rancangan tadi kan. Senang cakap dari laluinya Bila kita suruh orang berhenti rokok Macam hmm. Hazwan Sri bila cakap Bila dia tanya kawan dia Eh jom berhenti rokok uh, Dia kata tak nak terus kan hmm. Okay mungkin saya nak tanya Prof lah hmm. Actually kenapa perokok-perokok ni Kawan dah bagi tahu, Mak bapak bagi tahu, Parents Segala-segala segala jenis orang sekeliling cakap Berhenti rokok, berhenti rokok Tapi dia tak nak berhenti rokok hmm. So mungkin Prof boleh uh, Sharekan sikit, kongsikan sikit Mengapa perokok Uh, merasakan suka untuk berhenti ni sebenarnya? Hmm. Itu soalan yang penting untuk kita fahami sebab um, daripada segi perspektif tingkah laku hmm. ya Azwan uh, seseorang hmm. tu untuk berubah dia mungkin dalam uh, fasa tertentu uh, tahap tertentu macam dikatakan uh, saudara saya tadi Azwan tadi dia kata seorang tu dia bila tanya je tak nak yeah. maknanya dia di dalam uh, stage atau tahap yang belum sedia hmm dia tak minat uh, mungkin dalam penafian pun ada. Hmm, uh, ada juga dia dia yang dia dalam uh, uh, kita panggil tahap penafian ini, katakan, macam ni katakan merokok ni tak berbahaya. Oh, uh, aku tak ada penyakit. Menafikan aku muda. Uh, bahaya? berbahaya. Okay. Dia masih ada. Orang macam ni dia selalunya akan um, resist. Dia akan menentang apa juga kita kata dia akan lawan. Uh, memang ada uh, klien uh, kami yang hmm. macam tu. Belum sedia. Jadi apa yang kita lakukan ialah untuk memberi maklumat tentang bahaya merokok dan risiko-risiko yang mungkin berlaku jika terus merokok. Dan kita buka kita punya uh, klinik tu maksudnya kita jangan bagi dia uh, perspektif yang kita ni hanya akan layan kalau dia bersedia untuk berhenti. Tak, kita masih uh, engage, kita masih uh, meneruskan kita kata kita open door policy jika dia berminat anytime kita akan bantu. Kemudian ada tahap-tahap lain lah yang macam kita panggil dalam uh, tahap kontemplasi Tengah fikir-fikir, duduk timbang ni nak berhenti tak berhenti, nak berhenti tak berhenti, fifty-fifty atau atas pagar Ada yang um, prepare okay. uh, Ada yang prepare ni dia dah bersedia, maknanya dia dah dapatkan maklumat, dia dah tanya, dia dah layari doktor on call ke apa-apa Alaman web ataupun apps yang mm -hmm. membantu untuk uh, dia berhenti merokok uh, Jadi kalau dia dah action, dia dah ambil tindakan tu, yang ini dia dah mula mengurangkan rokok atau mula berhenti tapi dia tak cukup lagi 6 bulan. Aa, jadi dia aa, sama ada dia dah berhenti tapi ataupun mengurangkan serba beransur-ansur, dia ada quit date tapi dia belum lagi cukup 6 bulan. Kalau dia dah 6 bulan satu hari, dia hmm. dah dalam fasa atau stage kita panggil pengekalan umania kitaran ni boleh baca uh, ulang kena palu dia boleh okay. masuk keluar masuk keluar sebab ada perokok yang bila kita jumpa katalah hari ni dia kata saya tak nak Tanya, tak nak for whatever reason tapi esok dia datang jumpa kita aku nak berhenti atau dia kata aku dah berhenti oh okay. kita pun eh semalam kata tak nak oh mati-mati ya. yang <laughs> tak nak kan tapi hari ni kenapa dah berhenti ah uh, itu hidayah tapi memanglah uh, kita uh, akan beranggapan kita kena tahu punca. Apa faktor yang mendorong dia berhenti? Mungkin dia dapat berita ayah dia dah diagnose hmm. dengan kanser tahap 4. Ayah dia perokok berat dan pesan ayah dia kau kena berhenti. Hmm, jadi asbablah. Ah dia ada asbab tu Hidayah. Tapi sebab tu kita jangan tutup. Hmm. Walaupun hmm. dia datang dari stage mana pun kita still bantu, kita still uh, uh, rawat dia. Uh, mengikut tahap kesediaan dia. Cuma fokus kita pada yang bersedia. Hmm, yang datang okay. klinik tu bersedia untuk berhenti, uh, jadi kita akan mulakan proses. Kita tanya tahap keterukan ketagihan terhadap nikotin. Kita ada guna a um, Fagerstrom test for nicotine dependence. Kita akan tanya. Kemudian kita akan tentukan contohnya uh, berapa cepat dia isap rokok pertama selepas bangun tidur. Lagi cepat hisap, lagi tinggi tahap ketagihan. Ah, kalau ada pesakit saya yang uh, Tak berus gigi daripada tidur Yang jenis itu nak tidur malam tu Letak rokok sebelah dengan lighter sebelah tu Bangun pagi capai Kalau ya, isap baru kaki jejak Baru boleh buka mata okay. tu tak payah tanya apa okay. dah okay. Memang dah tahu dah kan Jelas <laughs> dah jelas. Satu contoh yang sangat baik <laughs> right, <so. laughs> Satu lagi Berapa bilangan rokok yang disap sehari uh, Lagi tinggi yang disap Lagi Err um, Uh, tinggi tahap ketagihan. Jadi faktor tahap ketagihan ni penting sebab dia akan berkait dengan saya kata withdrawal dia awal tadi. Seorang so, yang lebih ketagih tu biasanya tahap uh, withdrawal dia lebih teruk. Uh, jadi kita perlu bersedia sama ada kita memberi rawatan dari segi ubat-ubatan. Hmm. Uh, kita panggil rawatan farmakologi. Ada ubat-ubat yang boleh dibeli ada daripada ahli farmasi atau boleh didapati secara percuma di klinik-klinik kesihatan atau hospital oh, okay. uh, yang membekalkan himat berhenti merokok di Malaysia ni. Leb banyak um, klinik dan hospital di Malaysia ni sebenarnya ada himat berhenti merokok cuma mungkin pesakit tu tak bertanya, tak tahu atau tak diberitahu. Yeah. Pengamal perubatan sendiri tak nak uh, tak kaitkan. Mungkin ni perlukan kesedaran yang lebih tinggi sebab uh, sesiapa saja yang pergi ke fasiliti kesihatan sebenarnya patut dirawat atau ditanya ya, yeah? hmm. patut ditanya. Uh, sama ada dia ni menggunakan produk tembakau ataupun merokok terutamanya Jika dia perlu dinasihati untuk berhenti dengan segera Kita buat dia berkait dengan apa juga penyakit yang dia ada Ataupun penyakit yang dia tak mahu Macam uh, kita kata lelaki tadi, contohnya datang untuk uh, rawatan apa-apa tapi uh, Kita akan kaitkan uh, mati pucuk, uh, kualiti uh, benih akan uh, terjejas Uh, kesuburan wanita pasangan juga akan terjejas sebab bukan saja asap rokok yang dihisap sendiri itu uh, merokok secara aktif itu berbahaya tapi asap rokok yang dihembus dan asap rokok yang terbakar yang yeah. disedut oleh orang lain termasuk isteri atau orang anak di rumah juga berbahaya ini Berisik ikut kajian sangat-sangat berbahaya tak ada tahap selamat untuk pendedahan terhadap asap rokok basi okey ah uh. asap rokok basi ya yeah. okey ah uh, oh banyak info juga yang membuka mata saya di sini macam okey saya nak tanya Azwan macam Azwan sendirilah mungkin Azwan ada nak kongsi pengalaman uh, kenapa se sebenarnya kenapa perokok per ni susah nak berhenti rokok? apakah alasan-alasan yang sering kali Azwan pernah dengar okey um uh, saya rasa uh, betul yang profesor cakap tadi Dari segi education ataupun awareness tu memang kurang mungkin ada yang okey nak berhenti merokoklah okeylah esok nak stop merokok kan tak buat research tak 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 ada info apa berhenti merokok of course lusa tak balik kan so jadi saya pun tak tahu sebab saya saya tak merokok tapi bila saya buat research tentang mm -hmm. uh, platform uh, apa ni uh, quit smoking ni oh actually dia banyak scientific punya approach lah okay. untuk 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 berhenti merokok kan yang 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 boleh dibimbing oleh uh, uh, pengamal kesihatan hmm, dan paka -paka. Do dan dan doktor bukan dia bukan macam uh, apa ni yang therapy uh, yang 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 self apa ni uh, self motivation untuk stop tu uh, mm -hmm. mungkin uh, apa ni perlu dibimbing mm, uh, perlu dipupuk dipupuk lah. oleh uh, Uh, pengamal kesihatan dan juga ya uh, dan doktor ya. Lagi satu uh, dia punya mungkin macam ni. Oh nak nak berhenti merokok. Ah uh, saya cakap uh, ni ada ada ubat ni untuk untuk berhenti merokok. Uh, nak beli ubat mana? Beli, nak beli kat farmasi ke? Uh. Beli kat mana? So, so benda tu orang tak tahu sebenarnya Dia bukan je boleh show up dekat farmasi, dia uh. lah. nak beli ubat berhenti merokok ah. kan Habis makan terus Betul, eh. so, so dia, dia perlu ada apa ni, oh cakap dengan doktor dulu yeah. uh, Dan oh, nak, nak kena pergi uh, jumpa doktor, alamak uh, malas lah Tunggu <laughs> minggu depan lah, uh, esok lah Kan, benda-benda uh, uh, macam tu dia Okey, ni uh, sindrom, uh, sindrom yang esok lah ni hmm. memang Memang, uh, memang lah. dia takkan datang balik so, yeah. Tunggu 6 bulan, esok ni jadi 6 bulan kan hmm. So, bagi saya yang yang paling penting ialah uh, education And then memudahkan, hmm. kod, dia, dia boleh just uh, call and then uh, th oh hmm. saya nak berhenti merokok apa uh, apa langkah-langkah yang langkah -langkah di yang lah. yang diperlukan di, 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 di hmm. apakah alternatif ataupun option saya hmm. untuk untuk berhenti merokok dan kemudian bila dah uh, berhenti mungkin uh, 2 3 bulan uh, atau dalam masa program tu uh, mesti ada panggil ini relax kan semasa so, tu yang penting untuk dapatkan bimbingan yang secara berterusan hmm. uh, kan So jadi tak adalah macam alamat uh, dah, dah dah start uh, program ni uh, sebulan and then semalam dah dua hari terlepas uh, ah, merokok balik kan uh, malas pergi jumpa doktor malas pergi, uh, malas pergi tu sebab dah tu so jadi benda tu dia, dia tangkut halfway. So bagi kami Uh, two way communication tu penting hmm, juga. Betul. Uh, apa ni? dari uh, coaching ataupun hmm. bimbingan tu penting yang berterusan kan. Hmm. Ya. Yeah. Supaya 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 dia menyiati antara satu sama lain yeah. lah. Sebab yeah. macam Azwan cakap kalau tiba-tiba terbocor terhisap rokok dua hari yeah. Tak ada orang nak nasihat nak push dia akan teruskan dia sorok balik Betul. Dah, kan. Bersupport Betul. support tu penting. Yeah. Support ha, Kita beram yeah. perubatan, kita intra treatment. Kita hmm. dalam fasa rawatan, kita jadi penyokong dia. Tapi dia perlukan ahli keluarga yang memahami, rakan uh, rakan taulan yang memahami, hmm. bukan yang bertanduk sebab ada rakan bertanduk kan bila seorang yeah. tu berhenti dia offer rokok dia yeah. challenge dia suruh hisap dan sebagainya itu bukan rakan mm -hmm. yang kita cari bukan support okay. yang kita cari support tu penting mm -hmm. cuma saya nak uh, tekankan di sini salah satu faktor utama menyebabkan sukarnya seorang perokok tu berhenti adalah ketagihan terhadap nikotin mm -hmm. uh, sebab tu saya tekankan ke tadi kenapa kita nak uh, ukur uh, uh, tahap ketagihan nikotin seorang tu sebab kebergantungan kepada nikotin, potensi untuk nikotin menyebabkan kebergantungan atau dependence tu sebenarnya, ini saya kena tengok kamera adalah lebih tinggi daripada heroin ataupun kokain Oh, ya? Ah. <laughs> Okey, saya macam terkejut sekejap juga ah. ketagihan dia Itu menurut kajian yang ya. sahih lah. ya. Henning Fee dan Benowitz adalah pakar ketagihan Dia bagi rating ...untuk potensi nikotin menyebabkan dependence... ...adalah 6 per 6. Tinggi. Tertinggi. Kalau compare kita bandingkan daripada heroin, tak sampai 6. kokain pun tak sampai 6. Hmm. Cuma nikotin ni, cara dia menyebabkan ketagihan tu unik. Dia perlu dihantar dengan cepat ke otak... ...dan dalam dos yang tinggi. Ha, jadi, hmm. rokok ni adalah satu produk yang sangat tinggi teknologi dia... ...yang menghantar nikotin ke otak dalam masa 10 saat saja. Sebab tu seorang itu hisap rokok, terus rasa nikmatnya, leganya, hmm, hmm. segarnya, apa apanya hmm, lah. Betul-betul. Uh, Semuanya kesan daripada hasil rangsangan nikotin bertindak balas dengan tapak tindakan di otak. Kesan fizikal. Jadi bila dia uh, apa tu mendapat dos tinggi dan cepat, dia akan uh, meneruskan uh, aktiviti tersebut untuk mendapatkannya lagi dan lagi dan lagi uh -huh. sebab apabila dia berhenti paras nikotin dalam darah dia dan di otak tu menurun apabila berkurang uh, berkurangnya paras nikotin tersebut mulalah berlaku gejala withdrawal atau tarikan uh -huh. tadi uh -huh. yang terbalik daripada yang dia Betul. dapati daripada merokok uh, jadi produk rokok terutamanya dan juga produk-produk seumpamanya yang mimik rokok, yang cuba untuk menghantar nikotin dengan yeah. cepat ke otak dengan kuantiti yang tinggi itu akan menghasilkan kebergantungan terhadap nikotin secara berpanjangan atau kronik jadi tugas saya ahli farmasi dan juga ahli farmasi lain dan pengamal perubatan lain adalah memastikan seorang tu bebas daripada sebarang bentuk ketagihan kepada tembakau dan juga nikotin Memang betul di ubat yang boleh kita beli terus di farmasi itu tak perlu preskripsi. Mm -hmm. Ada ubat yang membekalkan nikotin tapi bekalan nikotin dia adalah secara bersih dan dihantar secara lebih perlahan. Mm. Jadi risiko untuk menyebabkan ketagihan tu sangat rendah atau tiada. Tapi produk-produk lain yang digunakan tanpa um, apa uh, kajian ataupun tanpa bantuan pengalaman perubatan mungkin akan mengekalkan seseorang itu kepada ketagihan nikotin walaupun dia kata saya dah tak hisap rokok yeah. tapi saya hisap vape yeah. Ah, ha -ha. jadi dia masih ketagih sebenarnya masih lagi nikotin tu ada dalam badan lah betul ha. Okey, Hazwan, uh, saya nak tanya Hazwan sendiri daripada site Dr. Oncall sendiri lah kan. Ha, seperti kita tengok... Tajuk kita hari ini pun... Berhenti rokok bulan Ramadan kan? Okey. Sejauh mana sebenarnya... Kita ni dapat perbaiki diri kita... Untuk berhenti rokok dalam bulan Ramadan ni sebenarnya? Ha, dari... Apa-apa yang Dr. call Boleh... Boleh... Tolong, bantu sebenarnya? Ya, yeah. Itu uh, so dari segi... Uh, uh, Terutamanya... Uh, motivation lah yang Prof cakap mm -hmm. tadi. Yang, yang kedua ialah... Uh, bulan Ramadan ni banyak... Uh, Orang yang uh, lebih relax lah so, so, information tentang education Bila kita push education tentang quit smoking Berhenti merokok semua ni Lebih, orang lebih uh, uh, mudah untuk buka email hmm. Ataupun, uh, you know, baca tentang merokok Lebih relax Tambah-tambah lagi time CMCO uh, yeah. ni kan Ramai yang duduk rumah, uh, you know uh, Tengok live, tengok live show Ataupun uh, uh, browse hmm. internet Betul -betul. Lagi satu dari segi uh, tu uh, banyak yang nak berhenti merokok ni dia akan mulakan uh, cara berhenti merokok dia punya pergi lah Google. Okay. Cara berhenti merokok, how do i quit smoking ke apa ni best way to quit smoking. So uh, benar-benar uh, uh, awareness ni dia banyaklah artikel dekat situ. Kita so, jadi platform kami kita kepada bahasa Melayu dan bahasa Inggeris lah. Mm hmm. Uh, so diversity itu dia boleh baca, boleh uh, uh, tingkatkan uh, ilmu pengetahuan dan kemudian uh, uh, Kelebihan doktor Hongkong ni ada dah ada kita uh, providekan sediakan doktor yang boleh buat konsultasi secara percuma untuk uh, berhenti merokok. So dia dia tak perlu macam oh, oh okey ada ni ni ada mungkin ada tiga ubat ni ataupun ada tiga cara ni untuk berhenti merokok. Dia boleh buat self medicate self medicating ataupun uh, Prescribe dia sendiri kan. So tu yang kita tak nak. Yang kita nak ialah okey cakap dengan pengamal perubatan dulu hmm. uh, tentang uh, berhenti merokok. Tahu isteri, tahu dia punya level, tahap uh, uh, dia Dan kemudian buat, uh, uh, mulakan langkah uh, apa uh, clinical tu secara betul lah Dan mudah, daripada rumah sahaja kan Semua, kalau dia duduk jauh daripada mungkin Klinik berhenti merokok ni ada di bandar-bandar macam KL uh, Atau Penang mungkin ada klinik berhenti merokok Tapi mungkin di bandar yang lebih kecil lah you know di Bacuk Kelantan ke yeah. mana ke mungkin tak ada apa ni presence mm -hmm. yang klinik berhenti merokok ni so jadi semua boleh dibuat melalui dalam talian lah. Mm. so itu kita punya peranan lah dan ia juga lebih mudah sebab uh, kita boleh buat bimbingan berterusan nak cakap dengan doktor lima kali sehari pun boleh oh okey yeah, semuanya apa disediakan dan kita punya investment lah untuk uh, berhenti merokok mm. tu Baru-barulah pada saya lah tak terputus Uh, perhubungan dua hala antara perokok dan juga doktor ahli perubatan. Yes. tak, tak ada isu terbocor dua hari isak rokok terhadap binti-binti tiba-tiba dua hari isak rokok balik tak adalah isu-isu yang yeah. boleh berlaku. Apa eh? nak buat doktor? Boleh saya teruskan ke macam mana? Yes. Yeah. Hmm, yeah. Ya, cuma oh saya, rasa, lepas berhenti muka saya rasa pening kepala lah sangat. Boleh tanya doktor. Yeah. Ataupun macam-macam lah mungkin ada simptom-simptom yeah. yang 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 common ataupun yang yang spesifik kepada individu tu, dia perlu tanya doktor lah hmm. macam mana nak buat. Okey, ha, okey, ya. ah, faham, faham. Yeah. Okey, prof. Hmm. Uh, bila bercerita pasal uh, macam uh, saya cakap uh, masa yang terbaik untuk sejauh mana hmm. nak sejauh mana kita dapat perbaiki diri dalam bulan Ramadan ni hmm. kan. Okay, saya nak tanya, dia ada kaitkan sikit dengan social smoker. Mm. Social smoker ni bila kata, bila tanya anda social smoker ke? Ah, aku bila lepak dengan kawan-kawan dia aku risau-risau. Mm. Ah, bila tengok bola je risau-risau. Mm. So sejauh mana kita nak perbaiki diri kita dalam bulan Ramadan ni kalau ada social smoker punya simptom tu sebenarnya? Mm. Okay. Memang ada golongan uh, yang tidak merokok uh, secara tetap atau setiap hari. Mm. Dia hanya merokok apabila bersosial dan soalan yang selalu saya tanya pada perokok yang mengatakan diri dia ni social smoker aa, sama juga soalan dia berapa batang dia hisap berapa kerap kalau dia kata aa, tidak setiap hari maknanya ada kemungkinan dia memang social smoker aa, contohnya hanya pada hujung minggu hmm. apabila keluar bersama kawan-kawan dan sebagainya aa, jadi kita aa, masih nak rawat social smoker ni sebab semua orang start dengan sosialismo smoker. Yeah. lepas tu baru dia jadi regular kan jadi masalahnya kita nak cegah sebelum parah jadi kalau dia tu uh, berhenti lebih awal lebih bagus sebab biasanya tahap ketagihan dia juga lebih rendah jadi kombinasi rawatan tingkah laku dan ubat-ubatan jika perlu uh, kita akan kombinasi supaya mendapat hasilan yang terbaik memang uh, dapatan kajian adalah kombinasi antara rawatan tingkah laku yang menerapkan pelbagai uh, pendekatan yang sesuai dengan perokok tersebut bersama dengan ubat-ubatan uh, sama ada seperti saya kata tadi uh, ubat gantian nikotin ataupun ubat yang tidak mengandakan nikotin tapi dia hanya uh, ubat telan macam ubat pil yang membantu perokok itu berhenti dalam masa 2 minggu lepas tu dia akan uh, dengan sendirinya uh, mula uh, mendapat keinginan untuk tidak merokok lagi dan Uh, berterusan berhenti merokok untuk sekurang-kurangnya 6 bulan. Hmm. Ya. Yeah? Sepanjang 6 bulan ni kalau dia terhisap, uh, tak ada masalah. Memang dia perlu berhubung balik dengan peramal perubatan, kita akan bersama-sama akan tanya kenapa hisap, apa situasinya. Hmm. Semua ada ada kes-kes yang berat, yang stres hmm. atau pun apa-apa yang menyebabkan dia kadang, kadang terlalu gembira pun hisap juga. Yeah. Tak semestinya <laughs> dia uh, stres. Ha. Jadi Pendekatan ketika laku tu macam Izwan kata tadi hmm. kalau hanya merokok bersama kawan hanya ketika menonton wayang menonton perlawanan bola hmm. sepak sebagainya kita akan menggunakan teknik uh, motivational interviewing uh, pengamal berwatan bertahuliah memekakan himat berhenti merokok ni tahu teknik ni jadi dia akan tanya balik uh, apa yang dia sendiri boleh buat untuk sama ada melengah-lengahkan mengelakkan diri melarikan diri ataupun dia boleh membuat sesuatu Okay, kita panggil delay, escape, avoid and distract. Jadi kalau dia boleh buat benda-benda ni, kebiasaannya dia boleh lawan sedikit demi sedikit dan seterusnya mempunyai keyakinan dirilah untuk um, mengelakkan diri daripada merokok. Uh, kalau dia kata, okay, kalau macam tu saya tak boleh pergilah tengok live secara langsung mula sepak mula sebab mula sepak. akan dengan member. Sepatutnya Stadium ni dah memang digazetkan kawasan yeah. tak boleh merokok. Kalau hisap rokok patut kena denda 10,000. Betul. Ah, lah. Tapi ada certain orang yang tidak, bertanggungjawab tidak lah tu. Tidak bertanggungjawab. <laughs> Okey. Jadi kita tahu di Malaysia ni kan banyak tempat awam 23 sekurang-kurangnya telah digazetkan Diwartakan sebagai kawasan uh, bebas rokok termasuk stadium. Jadi patutnya tak boleh rokok, tak boleh hisap rokok dan boleh dikompound. compound uh, tangtu juga. Jadi uh, kalau dia katalah dia masa aktiviti bersosial di tempat-tempat makan pun tak boleh merokok. Kena pergi tiga meter. Kalau dia hisap rokok, macam sekarang ni, di tempat makan, uh, satu, memang dia akan kena mm -hmm. Ya, yeah, memang satu kesalahan. Jadi, kalau dia nak pilih tempat makan, pilih tempat yang memang tak boleh hisap rokok, contohnya berdingin uh, ber, uh, hawa dan sebagainya. So, uh, kita tanya balik dia, apa langkah-langkah yang dia boleh buat, supaya dia boleh mengelakkan diri, um, apa tu mengubah dia punya uh, persekitaran sebab nak ubah orang ni susah. Betul. Yang boleh adalah ubah diri sendiri. Jadi apa yang dia boleh buat uh, kita tanya dia. Jadi kalau dia uh, tersekat macam Uah, uah, tak tahu apa, tak ada idea apa, uh, barulah kita bagi menu. Uh, macam orang pergi pergi kita makan. Uh, Belum puasa kita ok, maaf ya cuma cakap pasal uh, makan. Pergi kedai makan, kita tanya apa sedap kat sini? tanya uh, waiter uh -huh. kan uh -huh. waiter kata semua sedap ah uh, betul ah uh, patut tunjuk menu kita pun mulalah pilih mana yang kita nak uh, sama juga macam tu pengamal perubatan bertauliah uh, contohnya ahli farmasi melalui uh, persatuan farmasi Malaysia dan uh, persatuan akademi farmasi telah mentauliahkan lebih daripada 7000 hm ahli farmasi di Malaysia ni ia untuk membekalkan khidmat berhenti merokok berdasarkan Evidence Evidence based Berdasarkan bukti kajian Jadi kalau tingkah laku Dia ada tingkah laku yang Didapati berkesan Untuk membantu seorang untuk berhenti Kalau ubat-ubatan Ini ubat-ubatan Macam orang kata Boleh tak saya nak buat uh, hipnoterapi? Boleh tak saya nak buat uh, Itu dan ini Kita kata, tengok ni berdasarkan evidence Sebab kita berdasarkan kepada uh, Garis panduan klinikal uh, hmm. Untuk merawat uh, Apa ni uh, so, Ketagihan merokok. Hmm, ha okey, faham-faham. Hmm. Jadi a uh, apa uh, mungkin uh, saya sebel, sebelum kita teruskan dengan soalan lain, saya nak meraikkanlah ada soalan-soalan yang agak trigger juga player-player untuk soalan dalam Zoom line ni. Baik, saya mungkin <laughs> mungkin soalan ni saya boleh tujukan kepada Hazwan ataupun hmm. uh, prof boleh okay. sambung juga. Daripada Fikri bin Fazil ni. Mahal tak kos nak dapatkan rawatan stop merokok ni. Ah uh, sebab Uh, saya pun pernah dengar ada simptom yang cakap ubat berhenti rokok ni dalam lebih kurang dia harga dia dah malah lebih mahal. Baik aku beli rokok. Uh, so nak bercerita pasal kos ni. Macam mana? Mungkin uh, Hazan so, boleh uh, so, okay, just short answer saja. Uh, konsultasi dengan doktor kita bagi percuma. Tak ada tak ada tak ada kos pun. Untuk oh. kalau melalui doktor on call lah. Okey. Ah uh, sebab kita nak support kan uh, mm -hmm. rokok ni. Uh, dan tak silap saya kos uh, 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 untuk berhenti merokok tu uh, yang yang dua minggu uh, saya tak ingat uh, yang kos macam tiga bulan tu sebenarnya uh, bila sangatlah murah berbanding dengan kos untuk merokok tu sendiri. Kalau 3 bulan tu beli rokok yes. sangatlah jauh beza dia. Yes, lah. yes, yes, memang. Oh, okay. Antara kos untuk berhenti merokok tu tak tak, tak pernah saya nampak hmm. apa kos yang lebih mahal daripada yeah. aktiviti merokok Tiada tu. Tiada alasan lagi lah kalau yes. kata kos yeah. nak berhenti rokok tu lagi mahal daripada yeah. membeli rokok yeah. lah, kan? Kalau you spend uh, RM300 sebulan Ah uh, memang lagi murah hmm, daripada tu lah. murah. Okey. Okey. satu perkongsian yang <laughs> menarik sebenarnya. Yeah. Daripada Prof ni macam mana Prof? Betul. Saya setuju. Semua kajian di dunia ni menunjukkan bahawa uh, berhenti merokok adalah kos efektif. Bermaksud apa juga yang kita laburkan untuk membeli ubat ke, mendapatkan rawatan ke, uh, dia ni adalah pelaburan terhadap diri sendiri yang menguntungkan dalam jangka masa pendek, sederhana dan panjang. Hmm ya. Jadi kalau seorang tu uh, berhenti merokok menggunakan ubat uh, yang dibayar sendiri contohnya dia pergi ke farmasi dan membeli ubat tersebut dalam lingkungan 800 hingga 1000 ringgit bergantung sama ada ubat tu satu ataupun dia menggunakan kombinasi enke dua jenis ubat. Hmm. Okey dan konsultasi ahli farmasi setakat ni masih bercuma hmm. Ah betul lah ah. satu tawaran yang yeah. rasanya dah tak ada alasan kot kalau anda hmm. semua nak uh, memulakan langkah untuk berhenti rokok ni sebenarnya kan. Ya. Yeah. Eh uh, okey uh, prof ada lagi uh, soalan mungkin prof boleh jawab secara ringkas lah. sebenarnya hmm. ada dalam 2 3 orang sebenarnya hmm. dia bagikan satu kronologi sebenarnya hmm. uh, saya bacakan daripada Ahmad Arif bulan puasa ni kalau nak berbuka dengan rokok boleh replace dengan air lemon tea sejuk hmm ini adalah satu mitos ataupun macam mana prof berbuka dengan air memang di memang akan membatalkan puasa Ah ya betul. Ha, <laughs> jadi baguslah buka puasa dengan air. Ah ha, betul. Ha, kalau buka puasa dengan rokok pun batal juga. Batal, juga, air. Air. Jadi, batal. juga. buka puasa cuma yang mana lebih afdal. Ha, jadi jadi uh, sebab 2 3 orang pun ada tanya uh, untuk replace rokok ni dia menggunakan lemon tu. Uh, lemon tu macam mana bro? alternatif untuk kita menahan diri daripada hisap rokok ataupun sekadar mitos. Dia sebenarnya minum tu. Minum oh, okay. tu bila basah mulut dia tak nak hisap. Uh, vitamin C memang membantu untuk uh, membuatkan seseorang itu meningkatkan tahap uh, imuniti badan, daya tahan badan dan sebagainya. Untuk mengatakan pemberian vitamin C itu untuk merawat berhenti merokok, setakat ini tak cukup kajian. Data tak cukup untuk menyokong kalau kita sekadar memberi vitamin C bagi seseorang itu berhenti, berhenti merokok. Uh, jadi sebenarnya drinking water atau minum air, minum apa-apa tu uh, salah satu daripada kita panggil terapi tingkah laku supaya kalau ada keinginan untuk merokok kita suruh dia basahkan bibir basahkan mulut ah uh, kerap minum air cuma bulan puasa tak boleh lah bila buka je puasa dah boleh minum kan dah boleh minum air kalau teruskan minum maknanya tak makan pun pula ya? je mm -hmm. minumlah minum bila nak nak merokok minum jangan asap rokok tu dah masuk bawah saya kata, -kata tadi delay escape Betul. avoid and distract ah uh, okay. dia minum air tu uh, bukan sebab tehnya bukan sebab lemonnya <laughs> japi tapi perlu ingat janganlah uh, kalau boleh elakkan minuman yang men, uh, berkafein ataupun yang selalu dipadankan dengan amalan atau tabiat merokok hmm, hmm. janganlah uh, kalau selalu buka apa ni mi, uh, minum kopi o oh, uh, ah kena rokok buka puasa dengan kopi o oh. jadi trigger tu akan datang betul, sebab betul, kita betul, ni um, bila seorang tu dah buat benda yang sama 10 hmm. 20 tahun dia akan jadi kebiasaan atau tabiat Faham, faham hmm. Okey, kat sini pun ada daripada nama Amber Rosal Rosli Dia sharekan pendapat dia Pihak majikan boleh mainkan peranan seperti buat kempen berhenti rokok kepada kaki tangan yang nak berhenti Bantu kaki tangan dengan pelbagai sistem sokongan dan moral support Ada yang tak merokok di rumah tapi tempat kerja kuat merokok hmm. oh, Okey, uh, satu perkongsian daripada hmm. tuan nama Amber Rosal Rosli yang hmm. menarik sebenarnya hmm. Ah uh, okey uh, saya saya nak teruskan soalan ke, uh, kepada prof sendirilah. Hmm. Sebenarnya uh, prof melihatlah uh, pergerakan ataupun human behaviour rakyat di Malaysia ni kan. Sebenarnya cara yang terbaik nak berhenti rokok ni macam mana? Adakah mereka memang kena jumpa doktor, dapat bimbingan ataupun a uh, mereka nak stop, mereka stop? Hmm uh, sebenarnya macam mana? Okay uh, prof. Kongsi lagi kajian di uh, di dunia mendapati majoriti perokok berhenti sendiri on their own tanpa bantuan tapi kadar kejayaan mereka ni adalah rendah kurang daripada 5%. Maksud kalau 10 orang tu cuba berhenti sendiri tanpa bantuan pengamal perubatan atau ubat-ubatan hanya 5 orang yang boleh berjaya berhenti untuk 6 bulan atau lebih. Tapi apabila dia dibantu, disokong dengan pengamal perubatan, nasihat, ubat ubatan dan pemantauan. Sebab kita bila rawat, kita perlu sekurang-kurangnya 6 bulan. Kita akan susul. Mm -hmm. ha? Susul sama ada secara mm. dalam talian, guna apps ataupun face-to-face mm. -face, atau apa-apa pun. Atau kombinasi. Selama 6 bulan sebenarnya. Sebab kita nak tempuh 6 bulan tu. Yeah. Dia tidak mengisap satu sedutan pun. Not even a single puff. Ah, strict kriteria dia kalau nak dilabelkan sebagai berjaya berhenti merokok. Jadi, ee kadar kejayaan seseorang yang berhenti dengan bantuan pengamal perubatan bertauliah, ahli farmasi ke doktor ke ahli, uh, doktor gigi, tak kisah. Janji dia ditauliahkan kemudian uh, dibantu juga dengan sokongan juga dengan ubat-ubatan dan rawatan tingkah laku, kadar kejayaan dia boleh naik melebihi 30 hingga 40%. Hmm. Ha, maknanya kalau 100 orang, 30 hingga 40 orang berjaya berhenti 6, 6 bulan atau lebih. Berbanding dengan 5 orang tadi yang berhenti sendiri. Tapi di dunia ni, majoriti kebanyakan orang cuba berhenti sendiri tanpa bantuan. Jadi betul lah tadi kata uh, pendengar kita uh, yang penonton kata Perlu ada sokongan daripada majikan. Sebenarnya kebanyakan tempat bekerja adalah kawasan larangan merokok. Tetapi macam mana pun kita tahu di celah-celah tangga, di celah, -celah tangga. pokok, di tandas dan sebagainya Ayah. pasti ada yang merokok. Uh, itu bermakna majikan boleh ambil catnya, boleh melancarkan program ataupun memberi informasi, memberi maklumat. Ada uh, platform yang dia boleh dapatkan bantuan secara dalam talian. Kalau tak boleh pergi, tak dalam uh, musim-musim COVID-19 ni. Uh, untuk mendapatkan maklumat selain daripada bimbingan dan bantuan yeah. Ubat-ubatan juga boleh dihantar, dipost Kalau oh dia tak okay. boleh pergi ke klinik okay. ataupun ke hospital Macam kata Azwar yeah. tadi, tak ada di Bacok Tapi saya rasa ada ada. ada. <laughs> dia boleh pergi ke klinik kesihatan atau hospital Ataupun uh, alih farmasi mm -hmm. yang dia boleh pilih Kementerian Kesihatan Malaysia telah mewujudkan uh, Pilihan uh, bantuan khidmat binti merokok terdekat masuk aje laman web tu a uh, kalau tak silap saya uh, jomquick.gov.moh.gov.my .uh hmm. dia boleh pilih uh, hospital mana klinik mana farmasi mana klinik uh, uh, doktor mana yang paling dekat yang dia nak pergi untuk mendapatkan rawatan uh, jadi uh, nasihat saya berdasarkan uh, bukti fakta yang ada pada masa ini bantuan dan sokongan bersama dengan ubat-ubatan dan rawatan tingkah laku oleh program perubatan itu akan memberikan hasil yang lebih tinggi berbanding dengan berhenti tanpa sebarang bantuan. Hmm, okey okey. Yeah. Penerangan dan penjelasan yang sangat jelas sebenarnya. Yeah. dalam dalam masa yang saya dalam masa yang sama pun saya memahami dengan lebih teliti sebenarnya Faham apa yeah, yang dikongsikan oleh saya bro. Kisah komen sikit pasal boleh boleh sikit. Ah tepat kerja tadi kan kerja tadi memang banyak uh, cara ibuk sama ada approach dia carrot ataupun stick kan banyak hmm. stick punya approach lah tak yeah. merokok sini nak merokok pergi <laughs> apa ni depan depan ke apa kan so uh, tu tu cara stick tapi banyak cara yang carrot jugaklah incentivize oh. uh, hmm. uh, uh, pekerja untuk berhenti merokok sebab merokok ni banyak membawakan masalah kesihatan At the, end of the day kalau pekerja tu duduk dalam company tu 20 30 tahun hmm. dengan masalah mungkin later on dengan masalah kesihatan stroke akan men apa ni menambahkan cost pada company itu sendiri uh -huh. kalau uh, pekerja tak sihat kan hmm. jadi jadi kalau preventive action ah uh, berhenti merokok ataupun company sponsor berhenti merokok ataupun kalau berjaya berhenti merokok 6 bulan apa yang dia uh, yeah. reward dia you know, yeah. reward ya ya kadang-kadang benda macam tu uh, lebih motivational factor yeah. lah ya yeah. yeah, lebih efektif yeah. so, yeah. kita tak nak perokok tu berhenti uh, sebagai salah satu statistik hmm. di Malaysia ni 27000 perokok mati setiap tahun akibat penyakit berkaitan rokok. Garam yang pro mati setiap tahun hmm. tu. Nampak garam pro tu. Ha, 27,000. Is yeah, that? Ah, ha, mati setiap tahun. Jadi dia berhenti, tapi cara dia tu mati. Hmm, -mm, faham, faham. Ha, ah, itu bukan cara yang kita nak. Okey, a uh, uh, daripada Azwan, Mungkin Azwan boleh a uh, wawar kepada pelajar-pelajar utusan online dan kosmopolitan kita. Sebab kita tahu sekarang ni seperti saya bagi tahu dari awal tadi pandemik Covid-19 sedang melanda Malaysia dan dunia. Jadi sebenarnya apakah uh, kemudahan atau manfaat orang-orang uh, di Malaysia yang nak uh, pergi ke, menggunakan platform Dr. Oncall ni Azwan? Ya. Yeah. Okay. Uh, final, nak habis tak? Lah? Ah, okay. Tak apa, okay. tak apa. Okay. Tak, okay. tak, okay. tak belu -belu lagi. Yeah. Kau sikap dulu. Okay. Uh, mungkin uh, bagi saya... Uh, okay. uh, untuk berhenti merokok ni apa ni satu langkah yang besar lah untuk seorang yang memang merokok setiap hari kan uh, jadi uh, sekarang ni banyak uh, channel atau saluran yang dibekalkan melalui kerajaan, melalui uh, farmasi, uh, community pharmacy, melalui online uh, seperti Dr. Ongkol untuk memudahkan Uh, orang ramai untuk berhenti merokok. So jadi tak ada alasan untuk alamat tak tahulah saya pergi klinik ni dia cakap hmm. tak ada lah ubat ni tak ada ataupun saya pergi ni doktor ni uh, tak tahulah ah uh, sebab mungkin mungkin bila kita kaji balik pengalaman orang yang cuba nak berhenti merokok ni uh, memang ada 7000 yang terlatih untuk untuk uh, untuk a uh, nasihatkan uh, orang ramai untuk berhenti merokok tapi mungkin yang yang tak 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 pernah tak pernah buat sendiri. Hmm. Jadi bila dia tanya bila dia pergi klinik ni tanya doktor uh, saya tak pastilah cara apa ni langkah berhenti merokok mungkin mungkin tanya doktor lain. Mungkin pergi klinik lain. Hmm. Tu akan menyebabkan uh, apa ni demotivate uh, orang ramailah untuk alamat pergi ni dia cakap pergi farmasi dia cakap tapi mungkin farmasi ni tak ta, uh, apa ni tak fokus untuk uh, program berhenti merokok. Jadi tu bagi saya uh, banyak channel sekarang pergi je uh, online nak search hmm. pun tak apa kan whether, uh, sama ada uh, kerajaan ataupun uh, private doktor Call baca dulu hmm. mengenai uh, berhenti merokok tanya je klik button uh, apa ni tak payah tak perlu bayar apa-apa tanya bayar doktor, apa? A, doktor saya nak berhenti merokok macam mana ya hmm. ya yeah. hmm. yeah, memang uh, buka kepada 7 hari seminggu 8 pagi sampai 12 tengah malam oh. konsultasi and, uh, and then uh, dapat dengan uh, doktor yang bertugas di doktor Call sudah pun terlatih dengan uh, program uh, Berhenti Merokok ni Nampaknya, tak, uh, sekali lagi saya cakap lah macam Tak ada alasan lagi lah kalau anda semua nak berhenti Untuk mendapatkan, memulakan langkah hmm. untuk berhenti tu Sebab tadi, Hazwan uh, pun cakap 7 uh, hari seminggu sentiasa ada hmm. Orang yang sedia untuk hmm. bercakap dengan anda semua untuk Yang mana berniat untuk berhenti ni yeah. Okey, uh, sekejap eh. Saya uh, soalan ada soalan menarik juga ni. Uh, jadi, sebagai kita no rush, kita tak ada sia-sia apa. -apa. Yeah. Okey, uh, ini soalan ni uh, agak general lah dan banyak kali juga saya dengar sebenarnya daripada Adeline Lim. Uh, saya amat bimbang dengan kesihatan rakan sekerja saya yang selalu menghisap rokok apabila mempunyai tekanan kerja. Bagaimana saya boleh menasihatinya? Bagaimana kita nak nasihat orang yang merokok ni? Hmm. Bila kita nasihat dia cakap, aku kena isap rokok kalau tak aku stres. Hmm. Macam mana Prof? Okey, terima kasih. Um, untuk perokok yang uh, kita nak nasihatkan seseorang kan, perokok tu. Kita kalau, uh, kita galakkan gunakan cara berhemah. Tapi berdasarkan fakta. Sebab seseorang tu mungkin dalam saya kata tadi, dalam fasa atau uh, tahap yang denial atau pre-contemplation, belum bersedia. Jadi apa, apa juga nasihat kita bagi mencurah air di dalam keladi lah. Dan kalau silap-silap uh, tangan naik ke muka. Uh, ah, yeah? ya sebab uh, dia garang. Kalau orang tu jenis garang, agresif. Uh, kita uh, nasihat dia kalau boleh menggunakan uh, fakta dan berdasarkan kepada kasih sayang. Kita sayang dia as a co-worker, as a human being, sebagai uh, apa ni uh, seorang manusia. Tapi kalau dia uh, dia tidak mahu terima, kita serahkan kepada Allah SWT. Lah. sebab saya kata tadi hidayah. Akhirnya dia memang tetap hidayah. hidayah. Ah hidayah Faham. tu. Apa juga kita kata, apa juga kita buat ni ikhtiar. Jadi kalau saya kata untuk seorang yang tidak sedia untuk merokok, uh, berhenti merokok, uh, kita akan tanya apakah faktor-faktor, uh, kita guna pendekatan lain. Kalau untuk seorang yang nak berhenti, kita selepas AS, kita ada 5A tapi lepas ask kita advise lepas advise tu kita tengok uh, kita assess dia punya keinginan untuk berhenti willingness untuk quit and also then uh, willing uh, apa dia punya level of degree independence tadi, kita assess lepas tu kita assist kita bantu bantu ni yang lama lepas tu kita akan arrange for follow up ni yang sama 6 bulan tapi kalau lepas kita advise advise dia tu saya kata kena lembut berhemah kena sesuai relevant uh, kita masuk 5R first R is relevant kenapa relevan untuk dia berhenti. Ah uh, maknanya sama ada dari segi kesihatan diri, kadang-kadang perokok ni tak kisah diri sendiri. Tak apalah aku dah tua dah, dah apa ni 40 tahun sak rokok, umur pun dah nak pencen. Ni jalan nikmat yang ada dan ini the only stress reliever yang dia tahu. Uh, jadi nasihatkan, ada tak cara lain untuk release stress? Hmm. Mungkin kalau dia muslim, kita suruh dia um, uh, lebih mendekatkan diri Pertamanya dalam bulan Ramadan ni Hari ni pula nuzul Quran yeah. uh, Banyakkan uh, bacaan uh, Quran Ada kajian uh, rakan saya Prof Harmi dari uh, UNIZA Dia buat kajian tentang uh, Al-Fatihah dan Tiga Kul okay. If, Impact terhadap perokok jadi oh. didapati siapa, siapa yang recite, siapa yang membaca ayat Quran ni Boleh membantu dia mengurangkan bilangan rokok yang dihisap Maksudnya apa jua trigger, pencetus dia untuk hisap Tapi bila dia mula dia baca fatihah, dan juga uh, Qulullah, qul huwallah qul a'udzu bir-falak dan qul a'udzu bin-nas dia boleh mengurangkan bilangan rukuk idza alhamdulillah maknanya dia boleh melakukan pendekatan ni uh -huh. tapi kalau rokok tu bukan islam fikir pula apa cara untuk menegakkan stres ada yang uh, kajian dalam tadi uh, melakukan regangan senaman uh -huh. memicit-micit atau uh, masuk juga balik kepada debt tadilah uh -huh. delay escape avoid and distract uh -huh. apa kaedah yang dia boleh buat kalau stres apa uh, stress management yang boleh dilakukan. Kita boleh nasihat tapi mungkin uh, pengetahuan kita pun terbatas. Jadi kita bincang balik dengan dia. Macam saya kata tadi lah kita gunakan teknik motivational interviewing. Kita bagi balik dekat menu kat dia, kita suruh dia pilih mana yang dia boleh buat. Sebab kita tahu kaitan antara nikotin dengan stress relieving tadi. Kalau dapat nikotin, bila dia berinteraksi di otak dia akan keluarkan bahan-bahan kimia yang membuatkan kelegaan, hilang stres. Bila nikotin paras nikotin rendah, dia mula rasa resah, gelisah. Jadi, dia continue. Uh, dia ada reinforcement yeah. di situ. Dia akan continue mengambil nikotin. Jadi, kita nak uh, stop, uh, nak putuskan vicious cycle ni. Apa dia? Rantaian kejam ni. Hmm. Kita nak putuskan di situ. Jadi, itulah gunanya ubat-ubatan. Itulah guna terapi tingkah laku. Uh -huh. Jadi, seorang tu perlu nasihat. Bukan cara agresif tapi menggunakan pendekatan yang ada empati. Hmm. Empati ni bermaksud kita macam seolah-olah cuba memahami uh, keadaan seseorang tu. Kita tak mungkin a uh, faham 100%. Walaupun kita perokok, kita tak mungkin sebab mungkin dia merokok semasa dia uh, stres, sedangkan kita seorang perokok yang masa kita relax dan enjoy. Jadi kita nak nasihatkan dia macam mana nak uh, tangani stres, kita tak pandai. Jadi dia tahu apa keadaan terbaik yang boleh dia cuba Jadi kita sokong dan beri galakan Perokok saya dapati perlukan kata-kata uh, pujian, sokongan, rangsangan uh, Okey kata mudah manja lah ya Dia sangat manja sebab kita perlu jaga emosi dia dalam tempoh Terutamanya kalau dia nak berhenti merokok hmm, Okey okay, faham faham Okey Prof sekejap eh. uh, ada lagi soalan yang agak menarik dekat sebenarnya hmm sebab tadi kita dah ada petik sikit pasal vape tadi. Hmm. Okey, saya nak petik lagi. Saya, <laughs> ada lagi daripada Nat Ian. Hmm. Kalau kau saya gantikan merokok dengan mengambil vape pula macam mana? Adakah itu langkah untuk membantu berhenti rokok? Berhenti merokok. So mungkin uh, a okay, uh, Prof ada pandangan Prof. Okey, saya mula dulu dan Hazwan boleh tambah ya. Ha. Okey. Uh, memang ada kajian mendapati bahawa seorang perokok tu uh, boleh berhenti rokok dengan bantuan vape. Okey, saya itu saya tak boleh nafikan. Okay. Tapi uh, tahap kajian tu boleh mencapai tahap yang kita anggap sebagai uh, tahap kajian yang double blind randomized uh, control trial yang cukup uh, dari segi subjeknya, dari segi penelitiannya sebagainya. Memang ada bukti-bukti tapi masih tidak mencukupi. Kalau ada pun boleh dipertikaikan. Sebabnya satu Um ramai daripada golongan yang berhenti merokok menggunakan vape, dia kekal menggunakan vape. Okey. Ah uh, jadi bermaksud dia mungkin berhijrah ketagihan dia daripada nikotin daripada rokok kepada nikotin daripada oh, vape. Oh okey. Awal-awal tadi saya sebut nikotin yang dihantar cepat dan dalam kepekatan tinggi ini adalah punca utama ketagihan. Jadi kalau uh, uh, rokok elektronik ni kita tahu teknologi dia adalah untuk meniru Uh, uh, apa tu proses penghantaran nikotin ke otak dengan cepat dan dalam kepekatan tinggi hmm. jadi dia sebenarnya me meng uh, mengalih satu bentuk ketagihan kepada satu bentuk uh, masih mengekalkan ke ketagihan hmm. tapi punah uh, pengha bentuk, lah ha, bentuk penghantar dia okey penghantar ya. dia tukar okay. Ah, <silence> Yang selalu orang kata adakah ia lebih selamat yeah. Berdasarkan kepada bahan kimia yang ada dalam rokok elektronik Vape atau pods tu Memanglah kurang mm -hmm. Berbanding dengan asap rokok yang ada 7000 Bahan kimia berbahaya dan 70 penyebab kanser Betul. Akan tetapi ia bukan harmless Hmm. Rokok elektronik ni, dia masih ada sebab satu dia bekalkan nikotin Lepas tu dia ada VGPG, Uh, vegetable extract propylene Betul. glycol. Betul. Dia ada perisa pewarna dan sebagainya. -sebagainya. Tadi kata fruity dan uh, yang selalu orang hisap kan? Jadi perisa-perisa uh, ni wala bila dipanaskan, dia boleh berubah struktur oh, dan okay. sifat. Ah uh, sebab tu ah uh, kajian mendapati masih berlaku radangan Mas, uh, apabila menggunakan rokok elektronik ni boleh menyebabkan inflamasi atau radangan terutamanya pada sistem pernafasan hmm. dan juga saluran darah. Ini adalah pencetus kepada proses aterosklerosis atau penyebab kepada penyumbatan jantung. Hmm. Jadi, penyakit jantung adalah punca utama kematian akibat merokok. Bukan kanser. Hmm. Yang saya kata 27,000 orang rakyat Malaysia mati setiap tahun untuk akibat rokok itu, kematiannya adalah berkait dengan penyakit jantung. Sebab jantung tersumbat. Ro rokok sempitkan, ada bahan yang menyebabkan penyempitan salur darah. Menyebabkan salur darah senang tersumbat. Jadi, Apabila dia beralih kepada vape atau pods dan sebagainya, rokok elektronik ni, dia masih ada kemungkinan risiko untuk mendapat penyakit jantung. Penyakit kanser, dia memerlukan masa panjang. Jadi 10, 20, 30 tahun baru kita tahu, oh dah berkait dengan kanser akibat penggunaan vape. Saya tak sanggup tunggu. Ada satu kes pertama di Malaysia berkaitan dengan uh, vape baru kita nak ban. Okey. Ah. saya ya. apa ni just komen sikit. Okey okey silakan. Uh, antara merokok dengan vape ni yang saya nampak dari segi pemahatian lah. Okey. Vape ni ada vape ada asap ada yang tak ada asap kan. Betul. Ya yeah, and saya rasa bila vape ni dia lagi memudahkan untuk isap rokok di mana sahaja. Okey. Walaupun oh, dalam bangunan walaupun dalam bangunan ni kau selangga merokok mm -hmm. tapi sebab dia tak ada bau, tak, yeah. tak, tak, asap tak berkepul-kepul mm. Jadi lagi yeah. senang Dia macam mungkin menggalakkan lagi lah kan Menggalakkan frekuensi ataupun volume tu lebih banyak Jadi saya mm. rasa tu adalah antara uh, pemahatian saya lah mm, mm. Kan dalam uh, kadang saya pergi kawan tu dalam restoran mana tak boleh merokok tapi yeah. uh, yeah, yeah. Ya Jadi dia, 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 dia. Dia, dia tak membantu untuk uh, Berhenti Berhenti nikotin lah, dalam mungkin badan dia, yeah, yeah, Hatta betul. dalam parlimen pun ada ya, Ah Ya yeah. Hmm eh player tu semua nak kosmolan uh, saya sangat berbangga sebab uh, prof dan juga hardwan ni dia ada perkongsian knowledge yang sangat-sangat uh, baik dalam vip uh, tadi prof saya ada dengar dia sebut vg dengan pg Ah VG dengan PG ni jangan main-main eh. Geng-geng yang isap vape mesti tahu VG dan PG tu apa. Dan Prof ni pun tahu juga apa benda tu. Ha, ah, Okey, ah, itulah. Bila tengok masa hari ni, ah, masa dah macam sangat-sangat cemburu kita. Tapi saya still lagi nak tanya satu lagi soalan daripada pelayar kita. Dan soalan ni sangat menarik sebenarnya. Mungkin dia minta pandangan lah eh. Daripada Rahman Zahari. Sejauh mana gambar penyakit pada kotak rokok beri kesan pada perokok. Hmm. Ha. Ah. Okey, pictorial health warnings ni ya atau graphic health warning. Di kotak-kotak rokok ni adalah salah satu daripada uh, saranan uh, pertubuhan kesihatan sedunia under kita panggil framework convention on tobacco control. Uh, yang telah ditandatangani oleh Malaysia sendiri sebagai salah satu negara yang menjadi yang telah ratify atau menjadi signatory atau party kepada FCTC. Dia adalah satu convention untuk public health. Okay. Dan salah satu langkah yang disyorkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia, FCTC ini adalah mewajibkan pictorial health warning. Gambar-gambar pada kotak rokok hmm. ni sebesar yang boleh sebab walaupun walaupun rakyat yang buta huruf, dia boleh lihat gambar dan faham ini adalah kesan-kesan yang berkaitan daripada amalan merokok. Jadi sama ada kanser paru-paru, sakit jantung, keguguran janin, ada yang nak kaki hitam hmm. lebam dan yeah. sebagainya tu memang terbukti berkesan. Salah satu um, apa ni kaedah yang disyorkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia untuk memberi kesedaran, hmm. awareness, education untuk uh, menggalakkan perokok berhenti dan juga Mencegah perokok baru daripada mula merokok. Hmm. Kajian yang dilakukan oleh uh, masa itu pelajar uh, PhD saya sendiri memang ada buat kajian yang gambar-gambar itu digunakan pakai oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Hmm. Uh, contohnya kita tunjuk gambar uh, janin, keguguran, uh, paru-paru, aser ya, aser pelak. Um, kanser kanser yang visceral yang nampak tu kanser mulut, kanser mm -hmm. tekak dan sebagainya. Gambar-gambar tu menakutkan. Memang memberi kesan, menyebabkan seseorang tu berfikir dua kali sebelum dia merokok. Contoh yang paling jelas, dulu kotak rokok bersepah atas meja masa makan. Keluar Betul aja gambar ya. tu orang beli selif. Orang beli sarung tutup Betul ataupun ya. sorok Ha itu menunjukkan berkesan tapi kalau gambar tu sama tak bertukar dia mula tawa dia mula lali. Ha tapi memang ada bukti yang menyokong penggunaan pictorial warning. Macam mana gambar tu boleh kata itu adalah gambar yang sahih dan sebenar lah penyakit tu wujud apabila merokok. Betul. Ha sebab saya tengok pun kadang-kadang seram juga saya. Betul. Kadang-kadang kawan saya letak atas meja saya tu tolak tepi pasal tak selera nak makan saya. Macam Azlan ni macam mana Azlan? Gambar pada kotak rokok yes, tu Memang gori lah Gambar tu memang yes. gori lah Tengok kan uh, Cuma saya rasa sebab uh, Strategi tu dah, dah lama kan Macam dah dekat Lebih, lebih yes. kurang 10 tahun yes. lah yes. Yang gambar Mandatory gambar ada Dekat kotak rokok tu Saya rasa kalau yang menurut tu memang dia Dia terkejut tapi bila dah lama tu dah lali sikit lah hmm. uh, Jadi bila ambil pun buat-buat tak nampak macam tu je Bila saya tengok pun saya yang tak merokok pun saya rasa Oh um, saya rasa tu dah macam common side Bila common dia tak dia tak ada anjakan lah Dia tak ada hmm. apa ni motivation kan Mungkin uh, apa ni inisiatif ni perlu macam satu anjakan lah uh, hmm. Kena up our game lah macam yeah. mana kita nak apa ni bantras Or pen, uh, mencegah uh, uh, kena set barulah. Gambar kena reset baru, kan? Gambar, gambar, gambar baru, baru, dan saiz lebih besar. Ya, yeah, kena yeah. lebih terkini lah abang hmm. kata orang sekarang ni bawa yeah. dia orang macam. Yeah. Sebab kalau asyik guna gambar sama aje kita pun macam ah gambar ni menipu lah, <laughs> lah kan. Yeah. Dalam proses insya-Allah KKM akan uh, keluarkan gambar baru. Hmm. Oh, InsyaAllah <laughs> Semoga live kita pada hari ini Dilihat oleh pihak-pihak uh, KKM Untuk Uh, membuat penambahbaikan untuk menghalang uh, mengurangkan penggunaan rokok di kalangan rakyat-rakyat uh, di Malaysia. Baik, eh uh, player-player untuk soalan dan kosmoline. <laughs> Hari ini saya sangat teruja sebenarnya dengan tajuk ini dan macam-macam perkongsian yang telah diberikan oleh a uh, Tuan Hazwan dan juga Prof. Uh, mungkin uh, saya berikan peluang untuk kata-kata terakhir sebelum kita menutup tirai lah. Kita mulakan dengan Azam, mungkin ada apa-apa nak kongsi? Sekali lagi berkaitan dengan Dr. Ongkol ni sebenarnya. Okey, uh, terima kasih Izwan uh, terima kasih uh, kerana apa ni uh, uh, menjemput kami lah untuk uh, sesi hari ini. Uh, bagi saya uh, saya ada uh, beberapa kawan yang memang agak uh, dipanggil chain smoker, heavy smoker yeah. ya. Saya punya personal mission uh, apa ni uh, untuk tahun ni adalah untuk cuba untuk uh, uh, meningkatkan lagi kesedaran tentang uh, uh, gejala merokok ni. Ya, dan saya buat melalui cara yang saya lebih arif lah. Saya buat melalui cara uh, awareness, cara memudahkan ramai uh, datang ke doktor on call, uh, memberikan uh, insentif untuk uh, orang memulakan step pertama iaitu bertanya, bercakap dengan pengamal perubatan macam mana cara nak berhenti merokok dan uh, kem uh, banyak kempen-kempen yang telah kami uh, lancarkan dan juga akan dilancarkan pada tahun ni. Hmm. Jadi uh, kalau Uh, nak senang just ke doctoroncall.com.my klik button uh, kalau bahasa inggeris smoking cessation hmm. atau bahasa melayu dia berhenti merokok nampak besar-besar kat situ grafik dia pun uh, quite special saya rasa okay. <laughs> pergi situ tengok uh, apa uh, baca soalan cuba main apa uh, calculator ke apa senang nak paling senang just press button bawah tu cakap dengan doktor tak ada charge apa pun. secara percuma betul secara percuma ah tak ada tak, tak ada kalau tak kalau penyakit kalau sakit biasa kita charge uh, sampai RM20 hmm. kan untuk cakap dengan doktor, ni biasa baik kita, jadi kita ini punya adalah fokus satu peluang untuk, ni ya peluang untuk orang ramai uh, berhenti merokok hmm. ataupun kita cuba supportlah setakat mana yang kita mampu ya yeah. faham faham nampak tak ini satu peluang ruang dan peluang yang sangat baik sebenarnya daripada Prof sendiri ya saya juga mengucapkan terima kasih Izzuan uh, uh, memberi peluang saya uh, mewakili Persatuan Farmasi Malaysia um, untuk bersama pada hari ini berkongsi ya pengetahuan dan pengalaman tentang berhenti uh, merokok terutamanya pada bulan Ramadan ini jadi seruan saya kepada semua pelayar di sana uh, ambillah yang merokok ya ambillah peluang ini ada hari, hari berbaki di bulan Ramadan ini pada madrasah Ramadan yang masih ada insyaallah kalau lalatu kadar dalam masa 10 hari terakhir ini... minta doa banyak-banyak supaya diberi hidayah diberi kekuatan diberi istiqamah untuk kekal berhenti merokok untuk diri sendiri untuk keluarga dan untuk seluruh rumah sebab kita tahu berdasarkan makasih syariah ini adalah bertepatan untuk kita amar makruf nahi mungkar sebagai umat Islam kita tahu uh, merokok tidak uh, tidak uh, tidak sinonim tidak kena tidak patut dilakukan tapi malangnya uh, majoriti perokok di negara uh, uh, ini lebih kurang 4.8 juta majoritinya adalah umat beragama Islam. Saya sangat sedih. Jadi semoga kesedihan saya ini akan bertukar pada kegembiraan apabila uh, perokok beragama Islam berhenti merokok beramai-ramai pada bulan Ramadan ini insya-Allah. Insyaallah dapat satu penutup yang sangat lembut je daripada uh, Prof Haniki kita ni. Baik, uh, saya ingat itu saja insyaallah kita dah nak melabuhkan tirai. Apa pun saya nak ucapkan terima kasih kepada panel saya Hazwan daripada co-founder dan juga uh, ketua eksekutif Dr. Ong, uh, kedua pemasaran uh, ketua pemasaran Dr. Oncall dan yes. juga Prof Haniki daripada UIA dan juga saya ingin berterima kasih atas kerjasama program ni yang tajuknya berhenti rokok bulan Ramadan yang di yang disiarkan di MMTV dengan uh, sokongan dari yang dibawakan oleh Persatuan Farmasi Malaysia dan disokong oleh Pfizer serta Dr Oncor. Terima kasih. Mungkin pada masa akan datang kita akan ada satu akan ada lagi kolaborasi yang begini dan juga kita bincangkan topik-topik yang menarik yang terus ke hati rakyat-rakyat Malaysia sebenarnya. Jadi terima kasih lagi sekali saya kepada Pfizer dan Dr. Ongkos serta Persatuan Farmasi Malaysia. Terima kasih kepada panel-panel yang hadir pada hari ini. Dan terima kasih kepada pelan-pelan utusan online yang, dan kosmo online yang bersama dengan kami dalam masa satu jam yang sangat berkualiti. Sharekan di Facebook anda, sharekan kepada kawan-kawan anda live ini kerana live ini mungkin memberikan kebaikan kepada kawan-kawan anda juga. Jadi saya ingat itu saja. InsyaAllah kita bertemu kembali Kita bertemu di lain masa Di rancangan di MMTV Dan hari ini uh, di Rancangan MMTV di, uh, di bawah rancangan Gaya hidup dan kesihatan Nak melaburkan tirai InsyaAllah kita jumpa lagi Salam Nuzul Quran Salam Ramadan Assalamualaikum